digenggam oleh mereka dalam pertandingan Paralimpik. Bila mereka ada keazaman tersebut, bila kita tengok pencapaian mereka, kita begitu terasa sebagai rakyat Malaysia. Kita terasa bila mereka mencapai kejayaan yang luar biasa. The icons for all Malaysia. Kenapa saya kata? Sebab saya nak kita semua ni, kalau mereka ni ada sikit sebanyak kekurangan pada diri mereka, kita ni semua yang cukup sifatnya, kalau kita ada kesungguhan yang lebih hebat, pencapaian kita juga boleh merupakan pencapaian luar biasa. Betul tuan-tuan? Jadi inilah cerita di sebalik kejayaan mereka.